Ya. Mengumumkan ketibaan daripada Ustaz Ahmad Rebaudin bin Haji dan barisan tetamu jemputan ke Dewan.

وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم. يامر berbahagia al أمام Ustaz من أبو مدير ماهي بهج المدين، يعني مدين بوتان، سترسنا، حريرين السلام عليكم ورحمة الله Selamat datang ke seminar pemantapan akidah daurah pengkhatiban kitab Matan Umul Barahi, bersama Al-Fadu Ustaz Ahmad bin Baudin bin Haji Abdul Wahab Untuk makluman semua, program ini dianjurkan oleh Biro Dakwah dan Tarbiyah Persatuan Pelajar Kejuruteraan Terang Engineers dan Majlis Ta'alim An-Nur Dengan kerjasama Mahat Ulumidin, Sekretariat Talaki Kitab Turaf, Pejabat Agama Islam Daerah Gombak dan dikaji oleh IIUM Holdings Group of Companies Hadirin dan hadirat sekalian Sebelum kita meneruskan majlis, majlis kita Elok kiranya kita berkenalan dahulu dengan tetamu kita pada hari ini Al-Fadil Ustaz Ahmad bin Baudin bin Haji Abdul Wahab Dilahirkan pada 10 Mac 1974 Beliau merupakan cicit kepada ulama besar dan Melayu yang mengajar di Mekah Al-Mukarramah Al-Alim Al-Alamah Al-Marhum Syekh Uthman Penanti Rahimahullah Ta'ala merupakan anak kelima daripada lapan orang di Beradik Al-Fadil Ustaz mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Kebangsaan Penanti kemudian meneruskan pelajaran di Madrasah Manabi On Ulum Pondok Penanti selama lapan tahun dan menyambung pengajiannya ke Pondok Buat Kepayang Pendang dan bertalaki dengan Al-Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Abdul Rahman bin Awang Rahimullah Ta'ala Seterusnya, Al-Fadil Ustaz meneruskan lagi pengajiannya ke Bumi Barakah Fathoni Darussalam Di Madrasah Al-Makmawiyah Dan berguru kepada Al-Alim An Al-Alama Tuan Guru Baba Haji Ahmad bin Abu Bakar Makmawi Selama tujuh tahun seterusnya ke Bumi Aulia Syria selama tiga tahun secara bertalaki di sekitar Damsyik Antara guru beliau ialah Al-Syahid Dr. Syed Ramadan Abu Uti Rahimahullah Ta'ala Allah Yarham Prof. Dr. Wahbah Zuhayyid Rahimahullah Ta'ala Dan Sheikh Salih Al-Habban Nagah Serta ramai lagi Demikian tadi sedikit pengenalan latar belakang tetamu kita pada hari ini. Hadirin dan hadirat sekalian, sebentar lagi kita akan memulakan pengajian kitab Matan Umul Barahim karangan Al Imam As-Sanusi. Oleh yang demikian, hadirin diminta untuk menjaga adab ketika pengajian dan memberi perhatian sepenuhnya ketika ustaz mengajar. Kami mohon para hadirin untuk mengubah mood handphone anda kepada mood senyap atau di-off-kan terus supaya tidak mengganggu pengajian kita Segala kerjasama hadirin dan hadirat Amat kami harapkan bagi memastikan kelancaran majlis pada hari ini Tanpa melengahkan masa InsyaAllah kami menjemput Al-Fadil Ustaz Ahmad Baibahudin Untuk meneruskan seminar pada pagi ini Dengan segala hormatnya, silakan السلام عليكم الله ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل اشرح لي صدري ولسن أمري وأحلل من لسان يفهم قومي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد الحمد لله الله سبحانه وتعالى من الله سبحانه وتعالى ترفع Kumpul sama dan kita kita pada hari masa untuk menghadiri kita ini sama masa dua orang insya Allah dan mana rumah Isa terus dengan tulisan dia lebih duniawi tapi kita dapat juga memberi ruang masa untuk dan untuk hadir dalam bulan ini mudah-mudahan kita berkati oleh Allah taala diberikan sa'ad dan abadiah insya Allah jadi terima kasih kepada pihak penganjur kerana studi dan jenis saya datang di sini bagi perhatian dia ini memberi haa, tempat untuk kita sama-sama untuk nanti di kuliah hari ini mudah-mudahan uh, berdoa kepada Allah SWT Bila kita ini berkati oleh Allah lagi dan ini saya sebutkan saya datang ini bukanlah untuk uh, Perpujian dan sebagainya Sebab pun kita pun datang Untuk ujiannya ialah Mudah kita cakap Pengajian kilat Pengajian kilat Jadi kalau saya nak sebut Nak bahas secara mendalam Jadi takut tak sempat Dalam masa dua hari Jadi saya ambil dalam Pertengahan Dan bukan Takut ada komen tak ada hujah dan sebagainya Kita tujuannya untuk uh, tetap pengenalan terhadap uh, umul barahin. itu uh, sebagai pengenalan dan juga untuk pengkhataman kita dan perijazahan. Itu saja. Jadi saya minta maaf kalau tak sempat uh, cerita tu lebih, detail. Uh, itu sebab atas dasar yang saya sebut tadi. Kerana masa tidak mengizinkan kita sebab tiga, dua hari ini sebenarnya bukan dia uh, umur berakhir ini rupanya dua tahun nah, bukan dua hari dua tahun nah, tapi uh, kalau boleh faham insyaAllah sekurang-kurangnya kalau kita tak faham umur berakhir ini sekurang-kurangnya kita faham betapa tingginya ilmu ulama dulu no? ha, nah, baru kita tahu betapa hebatnya ilmu ulama dulu bukan ilmu saya ilmu-ilmu ulama-ulama dulu yang mana kita jauh jauh benar kita ni pengetahuan kita berbanding dengan ulama-ulama dahulu. Ha, jadi saya nak baca ni sekadar ha, marhalah al-ula peringkat ha, tahap yang pertama saja. Ha itu. tu. Jadi terlebih dulu sebelum daripada kita memulai ha, pengajian kita ini, terlebih dahulu kita ha, kena tahu ha, Yodata sebab sikit tentang Imam As-Sanusi rahimahullahu ta'ala. dia sebagai asbab barakah. apabila kita belajar, kita tahu siapa pengarang dia. itu menyebabkan salah satu asbab kita mendapat barakah ilmu kita. Jadi Imam Sanusi telah maklum. So, imam yang cukup hebat. Muhammad bin Yusuf bin Omar bin Shu'id. As-Sanusi Al-Hasani Muhammad bin Yusuf bin Omar bin Shu'aib. Al-Sanusi Al-Hasani Al-Hasani ni daripada pihak ibu dia dia ni keturunan Nabi lah Al-Hasani Abu Abdullah Alim Tilimsan Orang alim di bumi Tilimsan Ini di Afrika Utara Tilimsani. Dia bila sebut Tilimsani ni, kebanyakannya ulama-ulama Tilimsani, ni ulama akidah. Ha, ulama tauhid dan juga ulama tasawuf. at ha, ni. Banyak dalam kitab-kitab jawi, dalam ha, akidah tun najin, durus ada menyebut syekh Tilimsani. ni. Ha, Tilim ni, satu tempat di Afrika Utara. Ha, jangan baca Tilimsan ni. Banyak yang baca Tilmisan ni lah. Tilimsan. Ha, orang yang soleh, orang yang hebat. Dilahirkan pada tahun 832 Hijrah. Menyamai 1428 Masihi. meninggal pada tahun 895. Ha, seorang ulama' yang cukup hebat. Yang mana hebatnya, kehebatan beliau tadi. Yang mana kitab Umul Barahin yang kita baca ni. Popular seluruh dunia. Seluruh dunia popular kitab ini. Umar Barahin dia merupakan sebagai asas ha, bagi ilmu akidah. Yang mana kita tengok di mana-mana pun sama ada kitab jawi ataupun kitab Arab, kebanyakan semuanya syarah ha, membuat syarah terhadap kitab Matan Umul Barahin ini. Ha, itu. Kalau kitab jawi semua kebanyakannya. Kalau dia tak kalau dia tidak syarah Umul Barahin pun tapi dia berpandukan kitab Umul Barahin. Ha, itu sampai di Azhar, sampai di Syirah, seluruh satu syirah semua belajar kitab Umul Barahim. Jadi hebat tak hebatnya begitulah. Ha, ini yang dibawa oleh Imam Sanusi Muhammad bin Yusuf bin Omar bin Syuhid. As-Sanusi. Beliau bukan hanya setakat ulama' Tauhid. Ha, pakar dalam bidang Tauhid. Dan pakar dalam semua bidang ilmu. Ulama' dulu bila sebut ulama' dia pakar semua. Ha, dia pakar semua ilmu rumonya kecenderungan dia terhadap satu ilmu tu lebih. Ha, tapi semua ulama dulu dia tak macam kita, kita ada bidang dan kita ada bidang. Kita ada bidang fikah, ha, bidang syariah, bidang akidah. Ha, tapi bila kita mengaji bidang kita sebut masuk bidang lain. Ah ha, tu jenis sekarang ni jadi kacau bilau. Kita mengaji bidang lain, kita pergi sebut dengan bidang ulama lain. Ha, bidang yang ha, bidang lain, hak yang mana ulama yang ha, serah pada ulama dalam bidang dia. Ha, sebab tu ulama dulu semua semua ilmu dia belajar. Dia Imam Sanusi walaupun kita sebut kita sebut kata dia sebagai ulama yang popular dengan ulama tauhid Ah, ha, daripada aliran dia lah terkenal dengan sifat 20 dia ada mengarang syarah muslim. Syarah muslim. Ha, dia ada buat syarah muslim. Mukammilul ikmalul kamal. Nama kitab dia dia ada buat syarah muslim. Kita ada buat syarah apa? Ha? Ada buat syarah muslim. Mukammilul ikmalul kamal. Nama kitab dia. Dan dia ada buat syarah Bukhari. Tapi tak lengkap. Tak sempurna dia meninggal. Ah ha, tu dia. Ha. Dia ada buat syarah muslim. Kitab tu lengkap. Dan dia ada buat syarah Bukhari. Maknanya confirm ni ulama hadis. Ha, tu. Kena, kena tahu begitu dan dia ada mengangkat kitab mantik ah syamsiah dan dia ada mengangkat kitab ilmu tib dan juga ilmu falak semua bidang bila sebut ulama dulu semua bidang ah ha, tu kata kita kena faham ha, sebab tu ulama dulu bila bercakap dia ikut disiplin disiplin ilmu dia mereka ni semua bidang mereka faham jadi kita faham satu bidang kita sebut dalam bidang orang lain ha, sebab tu menyebabkan jadi kacau bilau ha, ini ha, jadi kita ada sebut Imam Sunni ulama tauhid. Kan? Ulama sifat 20. Ah, ada kita karang syarah Muslim. Jangan kata nak karang syarah Muslim. Muslim tak pernah belajar. Ha? Kitab Muslim pun tak pernah belajar. Jangan kata nak karang kitab syarah Bukhari. Bukhari sendiri tak pernah belajar. Belajar dan YouTube. Kan? Beli terjemah. Ha tu, ha kita faham sekarang hari ni. Maknanya Imam Sunni juga ulama hadis. ulama hadis. Banyak kitab beliau yang boleh karang sampai mencapai 27 27 karangan. Tetapi kebanyakannya ialah menjurus kepada ilmu akidah. Ha tu ilmu akidah. Ha. Dan pertama kitab yang beliau karang namanya Akidah Ahli Tauhid. Aqidatu Ahli Tauhid. Dikenali dengan Al-Aqidatul Kubra. Akidah al kubra yang kedua ini kira karangan beliau dalam ilmu tauhid umdatu ahli Taufiq. wat wat tasdik umdatu ahli Taufiq. wat tasdik ialah syarah bagi akidah ahli tauhid dipanggil syarah kubra ha, syarah kubra ni saya ada kitab ni tapi tu pun potestik. Ha, yang ada ni tu. tok Hak belajar di Mekah dia ada kitab ni syarah kubra ha, syarah kubra ni syarah bagi akidah ahli tauhid itu karangan yang pertama beliau al aqidah tu al kubra nama dia yang akidah ahli tauhid yang dikenali dengan al aqidah al kubra yang kedua syarah kubra dia buat syarah di atas uh, a tu ahli tauhid dipanggil syarah kubra nama dia umdatu ahli tauhid wa tasriq semua kita tebal, tebal ha tu hak tu kalau tak belajar tak li, tak li, tak, li, tak li, faham ha tu macam tikus tengok besi yang ketiga, Al-Aqidah Al-Wusta. Al-Aqidah Al-Wusta. Al-Aqidah Wusta Al Al ni ringkasan bagi Al-Aqidah Kubra. Ringkasan. Dia buat ringkasan pula. Yang keempat, Syarah Al-Aqidah Wusta. Dia panggil Syarah Wusta. Ha, itu pun ada. Ha, saya ada kitab tu. Yang kelima, Al-Aqidah As-Sawra. Al-Aqidah As-Sawra. Ha, inilah kitab yang bakal kita belajar pada hari ini. Dipanggil Al-Aqidatu As-Sura. Yang popular dengan nama Umul Barahin. Dan juga dipanggil juga, popular juga dengan Zatul Barahin. Ha, dipanggil juga Al-Aqidah As-Sura. Dipanggil juga dengan dengan Umul Barahin. Dan Zatul Barahin. Sebab dalam kitab ni Ah, ha? penuh dengan dalil-dalil dalil-dalil logik dan juga dalil nakal dan dalil nakal dalil akal sehingga kata Syekh Said Abdul Latif Faudah dia beliau mengatakan kitab Umul Barahim merupakan kitab yang paling baik dalam membicarakan permasalahan akidah sehingga beliau berkata sesiapa yang meneliti dan mengkaji kitab ini nescaya dia akan memperoleh manfaat yang tidak ternilai harganya. Ha tu. Dan seterusnya dia akan memperoleh petunjuk dalam masa yang singkat. Ah ha, memang keberkesanan Umul Barah ini dah memang nyata. Ha kita boleh lihat sendiri yang mana semua ulama-ulama dulu ah ha, dan termasuk juga di Nusantara kita ini ah ha, Wali Songo dan sebagainya untuk Kenali dan juga di Fatani. Ah, ha, ulama-ulama di Fatani semuanya hasil daripada madrasah Imam Sanusi iaitu lah mengasas berasaskan kitab Umul Barahin. Ha, itu kebesaran dia. Jadi semua di seluruh dunia. Tak ada lagi akidah-akidah baru ni. Ha tu. Hak baru-baru kita dengar ni tak ada lagi. Dan kitab-kitab pun tak ada di karang. Selain pada kitab sifat 20. Yang kita belajar ha, di di tempat kita ini. Ha, itu. Ha, dia ada lagi satu lagi syarah akidah surah. Syarah bagi Umul Barahin. Dia panggil syarah akidah surah. Yang kalau kita nak cari syarah ni, Imam Sufi buat sendiri, ha, kita kena beli kitab Hasyih Ad-Dusuki. Di kedai kitab ada. Kalau di Penang ada. Saya pun baca kitab tu. Hasyah Ad-Dusuki. Di luar tu, dia panggil syarah akidah surah. Imam, Imam Sanusi sendiri yang buat syarah terhadap mata umur berahim dia. Kemudian kitab yang ha, selepas pada tu, akidah surah-surah. Nama kitab tu surah-surah. Ini ringkasan daripada akidah surah. Umur berahim ni kecil dah. Tapi ada lagi dia punya ringkasan. Dia sebagai... Ha, lebih kata catatan-catatan ha, yang ringkas yang beliau buat, hasil daripada ulum Barahim, nama dia Surah Surah yang terakhir dia ada buat pula Surah Surah ni, Syarah Surah Surah, ha, tu ada di tangan saya, saya ambil daripada ulama' Mekah, Syarah Surah Surah ha, banyak kitab dikang dia rajin buat yang eh, mutakhir ini karamah ulama dulu. Meninggal umur 63 tahun. Itu saya tak cerita lagi. Yang 27 kitab tak kira syarah muslim, syarah bukhari, ilmu falak, ilmu tip, ilmu mantik. Ni hak syarah-syarah semua besar-besar. Bayangkan umur dia 63 tahun. Alim umur tahu mana kita tak tahu alim. Dia mula jadi alim tu umur. Kita tak tahu. 63 tahun. Itu Imam Nawawi kan. 40 tahun. Ha ni. Hebatnya ulama-ulama dulu. Sehingga kata ulama pada masa umur dia 16 tahun dia telah menjadi alim Imam Sanusi. Bukan setakat tu sehingga menjadi wali Allah dalam umur 16 tahun. Dah telah nyata karamah-karamah yang ada dekat dia. Sehingga ulama sembunyikan dia. Ulama tak bagi dia mengajar, tak bagi dia ni. Sembunyikan dia. Ha, sebab mungkin takut Ain al mata-mata orang yang dengki ni buat macam-macam dekat dia atau dipanggil dipanggil penyakit ain. Kan, ha, dipanggil dulu ni penyakit ain. Ah ha, penyakit ni selalu terjadi pada ulama-ulama. Yang selalu bila banyak selalu banyak dipuji, dipuji, dipuji dipuji dia akan timbul satu penyakit dipanggil penyakit ain. Sebab tu ulama sorakkan dia pada dia umur 16 tahun dah jadi wali Allah, dah jadi ulama besar umur 16 tahun. Kita 16 tahun duduk merempit atas jalan raya. Allahu akbar. Ah ni Imam Sanusi. Ha, itu sekarang ada ringkas. Mengenalan mengenai Imam Syafi'i. Jadi terus kita kena baca. Maka tidak tak habis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sebelum tu kita hadiah Fatihah dulu kepada Imam Syafi'i Al-Fatihah. Nauzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Imam Sanusi rahimahullah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Tuhan yang maha pemurah, lagi maha penyayang. Kita nak pakai terjemah kita mana pun pakailah. Ha, yang penting Arab tu kita kena baca. Ha, nak terjemah tu ikutlah kita lain. Tanya, tanya pula kenapa ustaz baca kitab Kitab Rumi baru. Tak. Yang kita nak baca tu Arab. Kalau saya terjemah pun sama juga lah. Ha? ha? yang penting Arab tu kita kena baca. Dengan nama Allah, Tuhan yang maha pemurah lagi maha penyayang. Pemurah dan maha penyayang. Ar-Rahman ni dipanggil Kasirur Rahmah. Tuhan yang banyak memberi rahmat. Rahmat ni al-Ihsan. Ha, ini yang dipanggil dengan Al-Mun'im. Tuhan yang banyak memberi rahmat. Tuhan yang banyak membuat ihsan kepada hamba dia. Ha, tu. Ini dia tak kira sama ada Islam atau berkapi. Ha, semua dapat ha, rahmat Tuhan ini. Rahmat dengan mana? Rahman. Sebab Rahman dengan rah, Rahman dengan Rahim ni, kata dasar dua ni sama. Itulah Rahmah. Kata dasar yang satu. Rahmah. Rahmah ni, Rikatun fil kalbi satu sifat yang halus yang duduk dalam hati. Jadi Allah tidak ada hati. Kan? Allah tidak ada hati. Ah sebab tu kita tak boleh ambil makna asal. Karena makna asal maknanya Tuhan yang yang hati lembut. Ah itu maknanya Rahman. Yang hati yang bersifat lembut, yang berhati lembut. tapi Allah tidak ada hati. Sebab tu ulama terjemah Tuhan yang berbuat baik. Tuhan yang maha pengasih. Tapi pengasih tu kita kena faham bagi elok. Pengasih dengan makna Tuhan tak sayang nikmat yang ada dekat dia. Bukan pengasih tu maknanya pengasih yang kita sebut sifat hati tu. Sebab tu ulama bila sebut Rahman dia menyebutkan rahmah dengan makna ihsan. Tuhan yang berbuat ihsan kepada hamba dia. Ha, tetapi tak tak salah walaupun kata dasar daripada rahmah Ramah maknanya riqatun fil qalbi, satu sifat yang halus yang dalam hati tapi tak salah. Kan dalam kaedah kullu <tuk> mastahala alaihi kullu mastahala alaihi ta'ala <tangan> bi'tibari mabda'ihi. Tiap-tiap sesuatu yang mustahil ke atas Allah dengan i'tibar permulaan jazaa itlaqu alaihi ta'ala bi'tibari ghayatihi jaza itlaquhu alaihi ta'ala bi'tibari ghayatih boleh kita panggilkan kepada Allah Subhanahu ke ta'ala Allah Taala dengan iktibar hujung kalau macam rahmah rahmah ni kalau iktibar makna asal dia mabda ialah rikotun bil qalbi tetapi dengan rikotun bil qalbi menyebabkan timbuhnya sifat penyayang sifat ihsan maka itu dipanggil iktibar ghayah kan penghujung ghayah sebagai ghayah Ha, jadi sah kita panggil bahawa Allah ni ha, Tuhan yang bersifat ha, ya, macam Syekh terjemah sini yang maha pemurah lagi maha penyayang. Ikutlah nak terjemah pun. semua ha, sebab kata dasar dia sama. itu ha, terjemah dengan pemurah. Sebab tak boleh kita terjemah dengan Tuhan yang lembut hati. Ha, bila bila lembut hati dia pemurah. Ha, kenapa orang tadi dia pemurah? Sebab hati dia baik. No? Hati dia baik sebab tu dia pemurah. Jadi kita tak ambil di hati baik, kita ambil di pemurah. Ini dia panggil kullu kullu mastahala alaihi ta'ala bi'tibari ma bada'ihi jaza itlaqu alaihi ta'ala bi'tibari ghayati. Sebab tu saya sebutlah kalau tak faham tak apa. Tak faham nak bagi kata tu ilmu ulama dulu. Kalau kita tak faham, kita kena sedar di kita ni betapa jauhnya ilmu kita dengan ilmu ulama dulu. Ha, no? Ambil tiba, tiba begitu. Ini bau ini permulaan. Hak saya baca ni marhalah al-ula. Tiada tahap kedua, tahap ketiga. Tahap ketiga tu meletup kepala. Ha. Kepala meletup. Ah tu ilmu saya hak tahap ketiga. Tak kira ulama dulu lagi dahsyatlah. Kan? Ah nak kita ha, kata betapa hebatnya ilmu ulama dulu. Ilmu ulama dululah yang kita boleh tumpang. Yang kita boleh tumpang belajar. Dia tak semacam ilmu sekarang ni. Kan? Nah. Dengan ilmu macam ni, universiti boleh tumpang. no? Universiti boleh tumpang. Ilmu-ilmu turas ni, universiti boleh tumpang. UM boleh panggil saya, bukan sebab ilmu saya, tak? Saya bawa ilmu dulu. Percara-percara sana boleh tumpang. Boleh tumpang mengaji, ilmu turas. Tapi ilmu sekarang, sama saja. Kan? Nah, mereka nak tumpang tak boleh. Kalau saya cakap, hanya boleh pandai bercakap. Percara-percara lagi lebih pandai bercakap. Tapi ilmu yang kita bawa ilmu turah ni menyebabkan mereka tertarik hati untuk belajar sebab ilmu ni penuh dengan kajian ha, dia cukup dalam ha, dia masuk semua bidang semua ilmu masuk dalam dalam ilmu-ilmu turah dulu dia masuk ha, kalau kita belajar tafsir kalau kita belajar tafsir carapun dalam tu ada manti, ada bayan, ada badik, ada makni semua masuk dalam tu semua semua ilmu masuk dalam tu tapi kalau kita hanya mengajar satu bidang bidang tu sajalah bila kita tak sama dengan bidang orang lain, kita menyalahkan bidang tu. ini ha, jadi masalah kita. Ha, tu. Al-Rahim begitu. Tapi kalau di Patan ni, di Kelantan, dia terima Tuhan yang amat boroh. Boroh. Boroh ni boros lah. Kami kita dah panggil boroh. Ha, boroh. Ha, tapi kita boleh sebut boroh. Boros ni sifat tak elok. Ha, sebut boroh ni sifat tak elok. Tapi kita sebut boroh ni sifat tak elok. Tapi kita kita suka berkawan dengan kawan yang boroh. Betul tak? Ha? Sebut boroh ni, kita bayang put boroh. Faham boroh? <laughs> ha? Dia makan banyak. Haan, tapi sebenarnya boroh ni, dia tak dia tak sayang dengan duit dia. Walaupun boroh ni sifat tak elok. Tapi kita suka berkawan dengan kawan yang boroh. Sebab apa? Dia tak sayang duit dia. Lepas tu Allah, kalau dia bertani, Tuhan yang amat boroh. Boroh tu boroh. Ha. Tapi kita terkejut sebab kita guna kita boroh tu sifat yang tak Tapi di belah petani saya pun terkejut. Tuhan yang boroh. Dia sebut boroh tu boros. Apa boroh? Dia tak saya nikmat yang ada dekat dia. Semua dia bagi. Hak kafir atau Islam semua dia bagi. Makilah dia lagu mana pun dia bagi nikmat. Dia beri, dia beri makan, dia beri bernafas. Dia beri makan. Ha, rezeki tu dia beri. Ha ni kata Tuhan yang Rahman. Itu juga Rahim aduh ha, ar-rahim ni nikmat yang kecil nikmat yang dakikah, yang halus kalau rahman nikmat yang besar mana nikmat duniawiyah nikmat-nikmat dunia dia nikmat kekayaan nikmat sihat nikmat harta kan ha? itu rahman diberi kepada semua semua golongan tak kira Islam atau bukan rahim khusus kepada orang Islam ini nikmat akhirat nikmat iman nikmat Islam ha? nikmat ihsan ini rahim sebab kalimah rahim itu dia sedikit raha min empat huruf kalau rahman raha min nun dia ada lima huruf ha, cuma tulis tu empat lah tapi dia ada mat situ kan rahman lima bila boleh kerana kata dasar yang satu tapi daripada kata dasar yang satu keluar dua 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 perkataan yang berlainan ha? maka di situ ha, ulama terjemah rahman Tuhan yang amat, Tuhan yang memberi nikmat yang besar-besar dan Rahim Tuhan yang beri nikmat yang halus yang seni kalau bahasa dia sebut seni ha. sebab apa nikmat ni tak nampak nikmat iman Islam ni nikmat ni khusus pada orang yang tertentu bukan semua dapat sebab kasratul mabna tadulu ala kasratil makna bila banyak binaan lapas itu banyaklah makna dia luas sikit makna dia ar-rahman ada lima. rahim ada empat. kasratul mabna banyak binaan lafaz tadulu ala kasratil makna menunjuk atas banyak makna dia jadi alhamdulillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah pujian itu bagi Allah selawat dan salam ke atas junjungannya rasul rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqlam ketahuilah an al hukm al yang hasil rupi salah Ketahuilah hukum akal terbahagi kepada tiga bahagi. Ha, kalau kita tengok dengan gopoh, kita akan kata, Syekh ni tak ikut sunnah. Sebab tak ikut sunnah. Nabi, kalau dia berkhutbah, dia akan sebut apa? Amma ba'ang. Ha, amma ba'ang tu. Ni tak ada amma ba'ang Awal-awal ni buat bida'ah dah. Ha, Iqlam. Iqlam. Ha, itu nak beritahu kata, ilmu Tauhid ni bukan ilmu untuk kita bertangguh. Haan, dan Amal Ba'lu ni tak wajib pun sebut. Haan, kalau kita duduk kalut sunnah, sunnah kita pun tak buat. Sunnah lain, bersugi pun kita tak sugi. Ha, duduk sebut tak kata Amal Ba'lu. Ha, ha, ni kita ikut sunnah. Dia nak cari salah lah. Padahal dia tak buat sunnah semua pun. Haan. nak beritahu kata, Syekh terkesal-kesal... Nak beritahu kepada manusia. Supaya kenal kenal Allah. Supaya kenal Allah. Dia tidak boleh tangguh. Kenal Allah ni tak boleh tangguh. Sebab tu iklam. Terus. Ketahuilah. tak boleh tangguh dah. Nak kenal Allah tak boleh tangguh. Dia tauhid ni tidak ada marhalah. Dia tidak ada marahil. Kalau syariat lain, semayang, zakat, dan haji, dia ada dia ada marhalah dia. ada peringkat tahap dia dia tak turun sekali. Semayang lepas 30 selepas 13 tahun. Selepas 13 tahun baru disuruh semayang. Ah begitu juga zakat haji, dia ada peringkat-peringkat tahap-tahap dia. Dan nak haram begitu juga, nak haram arak dia bukan sekaligus. Dia ada tahap-tahap dia. Riba begitu ada tahap-tahap. Tapi tauhid, tom, selalu dah kena kena, kena belajar tauhid. Selalu dah kena tahu. Dia tak boleh tangguh-tangguh. 13 tahun Nabi tumpu kepada tauhid saja. 13 tahun. Lepas 13 tahun baru semayang. Sebab tu ada puak sesat. Ada puak lain ni apa? Semayang kena umur 53 ada atas. Ah, ha. Ini sebab tak orang belajar Tauhid eh. Tak orang belajar kitab-kitab turah jadi begini lah. Ya. Ajaran sesat timbul hari-hari sekarang ni. Sedar tak kita? Ajaran sesat timbul setiap hari. Dulu ajaran sesat timbul secara kumpulan. Sekarang ni. Perseorangan. Dia ni jadi ajaran sesat. Dia ni jadi ajaran sesat. Dia ni jadi ajaran sesat. Mengaku macam-macam dalam Facebook sekarang ni. Pok black meter pun geleng kepala. La hawla wa la uti'ibillah astaga. Kan? Nepal sini geleng kepala lah. Kami tak pernah mengaku Tuhan. Nah, sampai tahu tu. Sebab apa? Kita tinggal ilmu-ilmu turah ni. Betul. Sebab tu saya pernah sebut dulu. Allah akan turun bala bila kita celak emu-emu eh, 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 ni. Kita tinggal emu eh, tawhid. Itulah timbul ayah pin, hantu Harun. Rasul kaha, saya tak punya Tuhan Harun. Hantu Harun. Itu hak yang kita tahu. Tuan-tuan tak masuk dalam kampung-kampung lagi. Hak mengaku Imam ni. Yang syok perempuan pun mengaku Imam Hadi. Nak bohong-bohong bila saya ni isteri Imam Mahdi. Bohong bila Mahdiah. Mahdi tu nama lelaki dia mengaku dia Imam Mahdi. Kan? Tengok dia tengok di Perak di Imam Mahdi. Lelaki sebab so, ada lelaki Mahdi yang bawa syok dia bawa tafsir Mahmud Yunus. Kalau hang Imam Mahdi dua apa tafsir Mahmud Yunus? Mahmud Yunus pun tak mengaku Imam Mahdi. Imam Mahmud Yunus tu guru hang lah kalau kiabi tu sebab apa berpandukan tafsir Mahmud Yunus? Sebab takut orang tanya Mahmud Yunus buka bila ada terjemahan. Bagi Quran sebegini, nak baca talih. Ha ni. Dia pingkat mula ni dia boleh tiap dulu. Tak apa, jangan takut. Habis insyaAllah. Saya nak beletak dulu. <laughs> beletak, umpah Ha. nah ha, tu sebab dah. Ada pok timbul wajah sesak sekarang ni, umur 53 tahun baru boleh semayang. Sebab Nabi tak semayang lagi. Dan nah, Nabi diutuh umur 40 tahun. Semayang mana turun lagi masa tu. 13 tahun Nabi pindah baru masuk semayang. Jadi kita semayang buat apa? Umur 54, 53 baru boleh semayang. Ha, sekarang ni. Saya akan sebut apa? Ya, ha, ambil badan muka kita. Dia sebut itu padam muka kita. <tid> tak peduli sangat kita tak mau ikut ulama dulu. Yang Nabi dalam hadis sahih Nabi suruh apa umur tujuh tahun Ah, ha? muru auladakum bi salah suruhlah anak kamu dengan semayang bila umur tujuh tahun. Nabi kata tujuh tahun Nabi tak kata lima bertiga. Ini ni ikut kepala otak ambil tu mutazilah. Liberal, ni liberal. Dia ikut kepala otak. Ha tu. Dan Nabi kata bila umur 10 tahun pukul. Nabi tak kata umur 53 tahun pukul tak semayang. Dia nak pukul siapa? <laughs> ha ini ha, banyak ajaran sesat. Saya nak sebut ni banyak sesat. Maknanya bila kita tinggal pengajian emosi sifat 20 ni bila kita tinggal, ha inilah yang jadi sekarang ni. Ajaran sesat hari-hari timbul. Dia bukan kata jemaah-jemaah berkumpulan, dulu kumpulan. Sekarang tak. Setiap seorang jadi sesat. Jadi sesat. Dengan sebab apa? Dia bebas berfikir. Tiba tidak mau ikut ulama. Ha ni. Baik. Ha ni yang Syekh sebut i'lam. I'lam ni hendaklah kamu tahu. Jadi bila Syekh sebut i'lam, saat ni kita jangan kita kata kenapa Syekh tidak ikut seperti mana ha? Nabi sendiri dan ulama-ulama adat-adat muallifin adat-adat muallifin kebiasaan orang yang mengarang akan mengatakan amma ba'du. Lagi pula kan al-ittiba khairun minal ibtida'. Ittiba' mengikut cara ulama dulu dan nabi khairun minal ibtida', lebih baik daripada mereka-reka. Ha, ini ni tok syekh ni reka ni, i'lam. Patu amma ba'du. Ha tu. Syekh tak ikut cara ulama dulu. Kenapa? Anna ghairul ilmi la yubtagha sababan. Emu-emu lain, dia tak semacam emu tahik. Dia tak macam emu tahik. Emu tahik, emu, emu yang paling penting daripada segala emu-emu yang lain. Jadi, dia membuat, dia mengiptidang, dia syarat iptidang daripada iptidak, iptibang. ibtibang, ni ikut Nabi. Iptidak ni kita reka sendiri. Syarat iptidak ni, dia nak ibtidak, dia nak reka sendiri, dia mestilah ada linuk tatin hasanah. Ha. Dia mesti ada faedah yang baik. Kalau dia nak ubah cara lain. Linuk tatin hasanah. Mana? Dia nak beri tambih, nak beri kesedaran kepada kita, penjagaan bahawa betapa pentingnya ilmu tahid dan ilmu tahid tak boleh tangguh lagi. Sebab tu kata ulama, al ittiba khairun minal ibtidak, Iza lam yakun liti, litilka an-nuktah bila tidak ada nuktah. Tidak ada nuktatun hasanah. Faedah yang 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 baik. Kalau ada faedah yang baik, buatlah cara mana pun. Lepas tu dia panggil an-nukatu pala tutazahamu. Bila ada satu nuktah faedah, kita tak boleh nak mendesak. Kita nak menekan. Kenapa kamu buat begini? Sebab ada nukat. An-nukatu pala tutazaham. Dia panggil. Ha, itu. Ha, Syekh sebut, Iqlam. Hendaklah kamu tahu. Ha, sebab tu ilmu tauhid, ilmu yang paling paling afdal daripada segala ilmu yang lain. Dan dia bahkan dia lebih daripada semayang. Ha, bukan kata semayang, semayang tawheed, tak wajib tak. Martabat dia lebih tinggi daripada semayang. Ha. Sebab apa? Al-Islam ...an Allah ila Allah wa anna Muhammad wa Rasulullah. Wa antuki salah. Wa zakah. Wa tu'tia Ramadan wa tahjul bait ini sata'ta ilai sabila nabi cuba antah syalla la ilallah kau bersaksi terhadap malaikat Allah dan Muhammad Rasulullah kemudian antuki masalah baru sembahyang lepas ulama mana bila sebut apakah ibadah apakah ibadat yang paling afdal ialah sembahyang tapi ba'da syahadah selepas la ilaha illallah kan ha tu sebab tu ulama dulu ditekan sembahyang dulu ditekan sembahyang tapi kadang-kadang Orang dulu dia terlalu tekan sangat dia pun kadang tersilap. Kita pun tak tak nampi. Ha? Oh kena hapai sifat 22. Kalau tidak jangan semayang. Dia hambat budak-budak turun. Pergi hapai sifat 20 dulu. Maknanya baru semayang. Satu sudut baik, satu sudut tak baik. Satu sudut elok sebab apa? Mereka mementingkan lagi suruh. Kanak-kanak ha? ni belajar ilmu eh, tahid. Kena Allah dulu di pada semayang. Satu sudut, tak. Semayang dengan kena Allah ni serentak wajibnya. Bila balik. bila balik. dia kena semayang, dia kena kena Tuhan. Dia kena zakat, ha, dia kena puasa. Zakat dah, ialah duit tak ada lagi. Dia kena puasa. Serentak. Ha, serentak. Cuma, kalau kira martabat, semayang. Kena, kena Allah tu nombor satu sekali. Ha? Nabi sebut antasyadalailah wa'anam rasulullah. Nabi tak sebut semayang di dulu. Syahadah dulu. Wa syahadah la takunu illa ba'dal ma'rifah. Kita nak saksi Tuhan, tiada Tuhan milik Allah ni, kena kena Tuhan dulu. Kena Allah pun tak, nak jadi saksi pun lah. Asyahadah As la takunu illa ba'dal ma'rifah. Dan wal ma'rifah la takunu illa ba'dah ilmi. Ba'dah ta'alum, selepas mengaji. Kita nak kena Tuhan mana kali tak kita tak belajar. Ini pekat mula saya nak sebut ni dulu. Ha, tu. Ha, jadi salah kalau kalau kita kata pergi belajar dulu. Belajar sifat 20. Baru semayang tak. Tapi di satu sudut lain, orang dulu mementingkan. Kena Tuhan, baru semayang. Sebab Imam Ghazali kata banyak ulang kata lah. ibadat ila ba'da ma'di batul ma'bud. Tak sah ibadat melainkan selepas kena Allah. Imam Ghazali menyebut dan ramai ulama menyebut begitu. Dan memang kalau -kala logik pun tak perlu datang hadis. Logik pun kata tak kena Tuhan Lagu mana Tuhan nak terima semayang kita. Tak kenal tu satu. Bila kita tak kenal Tuhan, kita boleh anggap Tuhan ni macam-macam. Tuhan ni macam ni, lagu ni macam ni. Tuhan duduk bersilah di atas arah. Dan Tuhan ada tangan, Tuhan ada muka. Itu kalau yang hak tak belajar, mak rempik dan sebagainya. Ha? Tuhan tu benda dia tanya begitu. Tuhan benda tambah dia tanya begitu. Dalam Facebook. Tuhan benda. Dia macam tanya Tuhan ni tuang gas atau tidak. Kami tahap tu. Saya tengok dengan mata sendiri. Budak-budak muda sekarang ni. Ha tu. Lagu mana nak sah semain kita? Lepas tu daripada hadis kita junduk. hadis yang sahih. Bukhari ada menyebut. Kata kami, pada kita kami ni. Kami, kanak-kanak. Kan? Ta'alamna Ka iman Kami belajar iman dulu. Qabla'anna ta'alam al-Quran. Kami belajar iman dulu. Baru kau kami belajar Quran summa ta'allama al-quran kemudian baru kami belajar quran faztadna bihi imana selepas daripada itu barulah bertambah kuat iman kami kami belajar iman dulu tentang keimanan kami belajar quran selepas itu bertambah iman kami di pada junduk aduh ha, ha, jadi hak ini macam fakta ni fakta-fakta macam ni hilang sekarang ni sebab ada golongan yang dengki dia dia sembunyikan fakta-fakta ini kita tengok realiti sekarang senang aja. Tuan-tuan pergilah ke mana negara seluruh dunia pun. Negara Arab lah. Semua belajar ilmu sifat 20. Azhar sendiri di mana-mana. Universiti. Ha, semua belajar sifat sifat 20. Hak tauhid yang dibawa sama sekarang ni. Belum bunyi. Kitab pun tak ada. Saya tak mahu sebut bahaya. Kitab pun tak ada dulu. Tak ada ulama mengarang dulu. Dan kita pun tak menolak. Saya punya sikap saya tak. Itu biar pergi. Niat kita, kita datang untuk mempertahan. Untuk mempertahan anak kita. Keberkesanan dah, dah nyata. Ha, nyata. Terbukti. Iman orang dulu hebat. Timbunya Tok ha, tuk Janggut, ha, Syihab Abdul Rahman Limbong, Tok Kupalo, ha, Mak Kilau. Ni semuanya, semuanya, ulama-ulama aliran sifat 20. Tok Janggut, anak murid Syekh Ahmad Fatani, mengarang kitab Faridah. Anak murid Syekh Ahmad Fatani mengaji Mekah. Mak Kilau mengaji di Fatani. Mereka ni sebenarnya lebay, tok ulama. Tapi sebab mereka balik berjuang, hilang nama tok guru. Jadi apa nama pejuang? Semuanya aliran sifat 20. tak ada mengaji tauhid lagi. Kan? Ha. Tapi jangan kita pergi reka. Ni saya dengar dalam YouTube. Kan? kita buat andaian macam-macam. Ni hambat sampai ada makcik tak semayang. Sampai tua tak semayang. Kenapa? Tak kena Tuhan. Ada ustaz kata tak kena Tuhan. Saya tak pernah jumpa. Semua hidup saya ni duduk di kampung. Tak pernah dengar kata ada makcik tak semayang. Sampai ketua sebab apa? Ada ustaz suruh semayang. Ustaz tak bagi. Kena kena Tuhan dulu. Nah, dia buat rekah macam-macam. Dia nak hina emu ni. Tak ada. Kalau makcik tu ada sebut tau. Saya akan kata makcik awak bangang sangat. Di makcik tu tak ada sebenarnya. Di, dibuat reka saja. Tapi saya akan kata kepada oh, awak, makcik bangang saya. Kan? Nak tanya, kena tanya orang pondok. Jangan kita duduk pandai-pandai sebut. Kan? Pondok si pun tak bagi. Kenai Tuhan ni sentak dengan semayang. Ilmu Tauhid kena belajar, semayang kena semayang. Tak ada siapa yang kata kena mengaji sebab. Itu orang kampung. Orang kampung, sebahagian orang kampung yang dia sendiri pun tak faham agama sebenarnya. Tak ada saya belajar di pondok ni tak ada. Tak ada tu guru kata kena semai, kena sembahyang dulu, kena ingat elok ni. Ini guru pondok cakap. Kan? Kena belajar tauhid dulu baru semayang. tak ada. Tak ada dalam pondok. Saya pondok ni nak bohong saya tak boleh. Saya beranak pondok. Cuma tak tak bunyi pondok aja masa saya lahir. Tapi memang dalam pondok. Memang pondok. Saya belajar pondok, menikah pun guru apa mentua saya guru pondok. Saya pondok, saya balik kampung, balik pondok. Lepas tu, saya balik rumah saya, pondok juga. Saya balik rumah mak saya, ayah saya, pondok. Saya balik rumah pak mentua, pondok. Saya mengaji pun pondok. Nak cerita bohong buat pondok ni, eh, Pak 20, jangan bohong. <tuh>, kan? <tuh, ha, tu. Saya pergi Syria pun bukan saya mengaji universiti. Saya mengaji kat syih-syih di masjid. Saya mengaji di jamek, bukan jamek lah. Jamek. Dia tak ada tahu mu'anah. Dia tak ada mu'anah. Dia jantan. <tuh>, Maaf lah, dia tajak saja kan, ya, lah, lah, lah. Saya jumpa Syekh Saudik Abang Nakah. Syekh Saudik Abang Nakah ni, orang cukup hebat lah. Guru bagi Dr. Sayyid Ramadan Al-Buti. Ha, guru daripada Dr. Wabah Zuhaili. Guru bagi Dr. Mustafa Burad. Alhamdulillah kami dah sempat jumpa. Saya, saya pergi ziarah dia. Dia kata, kamu maji mana? Jamik Bas. Jamik Bas ni masjid lah. Ya. Oh, dia kata jamik lebih baik pada jamik Kan? Lah. Sebab apa? Jamik tu muzakar. Jamik Ahmad Anas. Laisa zakaru kal unsa. Dia lelaki bukan macam perempuan. <laughs> dia melawak je tau. Bukan saya kata ai ustaz main universiti dia kata pula. Dah. Ha. Dia melawak. saya pun nak sebut kan. Tak lain ha, Dimash, ha, Fatah, Mal Fatah. Ente Jamiul Bas. Masjid ya. Tu bas tu jam masjid ya. Oi dia kata. Jamiul Muzakkar, Jamiul ah, Muannas dia kata. Laisa zakaru kal unsa. Lelaki bukan macam perempuan. Lelaki hebat lagi. <laughs> Dia kata begitu. Ha, saya dah memang tak asuk. Tak maji. Ha, maji jawab pun tak. Saya pergi syirah pun jawab produk. Maji kitab juga. Bukan apa korang ada lah aliran seorang macam saya ni. Maji macam tuan-tuan Alhamdulillah. Sama Alhamdulillah. Di ilmu ni di mana mana saja. Tapi so, kalau ada orang nak mai jumpa saya. Nak maji universiti kan jawab pun tak. Ikut kamu suka. Di report di, di, di universiti pada ilmu. Atas kemauan kita ya di universiti ada ilmu, saya kata. Kalau orang ni tak suk, jangan jangan pergi universiti. Universiti tak ada ilmu. Tak. Saya kalau puasa nak pergi universiti, kita nak ajar orang macam mana nak mengajar universiti. Di ilmu semua ada. Di mana-mana saja ilmu. Kita maji ikhlas. Nak ilmu Tuhan bagi. Di mana-mana ikut. Jangan tempat yang tak betul sudah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. I'lam hendak kamu tahu anal hukum al-akli yang hasil bisa aksam al-wujubi wal istihalati wal jawazi. Jadi pertama dia sebut ilam. Dia nak beritahu kata, ha, kita tak boleh bertangguh lagi dalam nak mengenal Allah SWT. Lagi pula, kemudian Syekh sebut hukum akal. Syekh sebut hukum akal. Kenapa hukum akal? Kita belajar sifat 20. Kenapa sebut hukum akal? Sebab hukum akal ni sebagai tangga, sebagai landasan untuk kita mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Dia sebagai tangga. Sebagai landasan untuk untuk kita nak mengenal Allah Subhanahu wa taala nak kenal sifat-sifat Allah. Sebab sifat Allah ni kalau kita belajar ada sifat yang wajib, ada sifat yang mustahil, ada sifat yang harus. Jadi kita perlu tahu dulu apa definisi wajib, apa definisi uh, mustahil, apa definisi harus. Ha, kita kena tahu itu dulu. Karena al-hukmu bisyai' qurun antasawuri. Kita nak hukum sesuatu selepas daripada kita mentasawur, kita kenal. Kita nak hukum sesuatu selepas kita kenal-kenal dia. Kita tak tahu wajib mana guna kita nak kata kudrat Allah wajib. Ha? Sifat Allah wajib. Sedangkan kita tak tahu makna wajib. Habis itu juga yang mustahil. Ha, kita kena tahu. Kalau takut nanti yang wajib kita kata mustahil. Yang mustahil kita kata wajib. Mana contohnya? Mustahil Tuhan duduk bersila lendik di atas arah. Mustahil Tuhan duduk bersemayam. Kita pergi kata, ya wajib Tuhan bersemayam. Dan Quran sebut bersemayam. Padahal Quran tak kata bersemayam pun. Tuhan kata istawa. Allah bukan cakap Melayu. Kan? Sahabat pun tak pernah cakap Melayu pun. Tiba-tiba dia kata Dalih bersemayam tu dalam Quran tu Isa wa Isa wa hang terjemah. Bukan Allah kata. Kalau Allah kata Ar-Rahman ha, bersemayam alal arsy. Ha tak apalah. Tuhan tak kata bersemayam, Tuhan kata istawa. Istawa ni ada 20 makna. Kalau saya nak sebut satu jam, 20 makna istawa ada makna. Eh. Ha tu. Baik. Ha, sebab tu sebuah hukum akal supaya kita boleh beza. Mana yang, mana yang wajib, mana yang mustahil, mana yang harus. Baik. Ana hukum akli yang hasil bisa dari aksam al-wujubi wal istihalati wal jawas. Dia panggil badal bagi salah sah. Sebab tu dia baca wujubi. Wujub istihalah jawas. Wujub ni maknanya uh, mesti. Istihalah ni maknanya tidak. Dan jawas ni maknanya harus. Ah, ha, dia terjemah wajib mustahil harus tu bukan dia. Itu bahasa Melayu. Wajib lain, wujub lain istihalah lain mustahil lain ha? kan mustahil simpae eh. istihalah masdar wajib simpae eh. Ha? wujud tu masdar baik maka fal wajibu ma la yatasawru fil aqli adamu wal mustahilu ma la yatasawru fil aqli wujudu wal jaizu ma yasawru fil aqli wujuduhu wa adamuhu maka yang wajib itu apa yang tiada dapat digambar ketiadaannya pada akal akal tak tergambar tak adanya ha? tiadanya akal tak terbayang tiadanya apa apa mana dia mesti ada dia mesti sungguh dan yang mustah itu apa yang tidak dapat digambarkan kewujudannya pada akal akal tidak menggambarkan wujudnya adanya dia seperti mana lemahnya tuhan ha? ataupun isteri bagi tuhan dan sebagainya dan yang yang harus itu apa yang sah kewujudan dan ketiadaannya pada akal boleh ada boleh tiada ha tu contohnya apa kita sendiri contohnya dia pada Tuhan memberi pahala kepada kita ah ha, Tuhan beri pahala kita buat ibadat harus harus Tuhan boleh beri Tuhan boleh tak bagi ah ha, kita faham wajib Tuhan beri tak harus nah ha, itu jadi bila sebut pertama syekh sebut al-wujud, wal istilah wal jawas Kemudian saya sebut fal Jadi wujub istilah Jawa, di sini ada orang yang mengatakan wujub dengan wajib sama. Tak bukan. Bukan dia. Hukum akalnya wujub istilah jawas. Apa wujub? Mesti. Istilah? Tidak. Macam orang kata, Tuhan ada tak? Mesti. Mesti ada. Mesti itu wujub. Allah tu sini dia panggil wajib. Allah tu kan wajibul wujud. Yang wajib ada. Wajib tu isim eh. Kena pada Tuhan. Kan? Kita bila sebut ukur akal, wajib mesti harus nak bukan. Salah. Wujud istihalah jawab. Bila kita kata, boleh dah Allah ada isteri? Tidak. Nah, itu istihalah. Itu hukum akal. Akal hukum dengan tidak. Adakah Tuhan kena beri pahala kepada kita bila kita buat iman ibadat? Jawab. Boleh. Ha, itu. Ini yang hukum akal. Tetapi bila syekh sebut pal wajib, tiba-tiba syekh sebut pal wajib. Ini dia kena tahu kaedah. Dia panggil makrifatul mushtaq tasalzimu makrifatul mushtaq minhu. Kita tahu mushtaq, kita tahu masdar, kita ah, kita tahu mushtaq melazimi kita tahu mushtaq minhu. Lagu mana? Mushtaq minhu ni kata dasar, masdar, kata dasar. Mushtaq ni pecahan daripada kata dasar. Kalau kita sebut wajib, bila kita sebut wajib, confirm kita faham dah wujud. Sebab kita nak hukum wajib, mesti kena kena, kena tahu wujud. Ha? Kita nak hukum mustahil, kena tahu istihalah. Istihalah ni kata dasar. Ha, jangan kita dengan syekh sebut pal wajib, kita kata itulah dalilnya wujud dan istihalah dan jawab tu sama. Dia tidak. Dia ada kaedah makrifatul mustaq. Tastalzimu makrifatul mustaq minhu. Kita kenal benda mustaq, melazimkan kenal mustaq minhu. Kita kenal wajib, kita tahulah wujud itu. Kita kenal mustahil, kita tahulah ah ha, istihalah itu kita kenal jaiz kita tahulah ah ha, apa itu jawas ha itu jadi perbahasan wajib mustahil jaiz ni perbahasan yang sebenarnya cukup panjang ah ha, bahasanya panjang sebab dia nak kena beza di antara adam dengan Nasion an ha, wujud dengan sebut ah ha, dia ada beza sebenarnya di situ ah ha, jadi ha, kita sekolah tu dulu ha, kita berehat sebentar Nanti insyaAllah nanti kita sambung. Ha, nanti kita akan, saya akan sebut sikit secara ringkas perbezaan di antara ada dengan sungguh. Ha, tidak, tiap tidak ada dengan tidak atau tidak, itu ha, nanti. Ha, ini perbahasan aku, aku akan. Kita berhenti pada kata, wa yajibu ala kulli mukalafin syara'an ayat riba ma wajibu. Pada itu dulu. Kita berhenti sebentar.